Sebagai pegawai pengurus bagi bahagian pilihan raya negeri N42 dengan ini telah memaklumkan telah menerima kertas penamaan calon daripada tiga orang calon bertanding bagi pemilihan ke Dewan Undangan Negeri. Mereka telah mengukuhkan kertas-kertas penamaan mereka pada masa yang berikut. Pertama, Musa Haji Aman. Kedua, Asmara binti Rahman, 9/10 di Warisan. Ketiga, Osman bin Enting, 9/12 di KS. Saya telah menyimak kertas-kertas penamaan tersebut dan saya memutuskan tiada calon yang ditolak kertas penamaannya. Dengan ini, saya mengumumkan bahawa calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian pilihan raya negeri N42 Sungai Sibuga adalah seperti yang berikut. Pertama, Musa Haji Aman, bukan menangkani berita penyelamat. Kedua, Osman bin Enting, 9/12 pagi PKS. Ketiga, Asmara bin Abdul Rahman, 9/10 di Warisan. Bagi masa pilihan raya ini, hari mengundi awal akan diadakan pada 5 Mei 2018 dan hari mengundi pada 9 Mei 2018.